Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua pelajar. Hari ini kita akan lihat bab 4 tentang tajuk harga dan standard pembelajaran kita hari ini ialah tentang keseimbangan termo. Apakah keadaan akhir yang akan dicapai oleh sudu dan air kopi panas selepas dikacau? Ya, air kopi akan jadi lebih sejuk dan mudah diminum. Keseimbangan terma berlaku apabila dua objek bersentuhan secara terma. Suhu objek yang panas akan menurun dan suhu objek yang sejuk akan meningkat. Beginilah bagaimana air mineral disejukkan oleh ais batu. Apabila objek A bersentuh secara terma dengan objek B, kadar pemindahan berlaku di antara keduanya. A akan memindahkan haba ke B pada kadar yang lebih perlahan kerana A suhunya lebih rendah. B akan memindahkan habanya kepada A pada kadar yang lebih tinggi kerana suhunya lebih tinggi. Sehingga kedua-dua objek mencapai suhu yang sama. Okey, dalam keadaan ini kita kata kedua-duanya telah mencapai keseimbangan terma. Keseimbangan terma tercapai apabila kadar pemindahan haba dari A ke B dan B ke A adalah sama. Pemindahan bersih haba antara A dan B adalah sifar. Jadi kedua-dua objek akan mencapai suhu yang sama. Kita akan menjalankan aktiviti 4.1 untuk menunjukkan keseimbangan terma di antara dua jasad yang bersentuhan secara terma. Pelajar boleh rujuk buku teks muka surat 120. Tujuan, radas, bahan, arahan dan rajah yang berlabel ada ditunjukkan di situ. Beaker A telah dibalut dengan tisu dan diisi dengan 150 ml air paip. Beaker B telah diisi dengan 40 ml air panas bersuhu 50 darjah Celsius. Kemudian suhu awal kedua-dua air telah diambil. Beaker B dimasukkan ke dalam beaker A supaya berlakunya sentuhan terma. Bacaan termometer A dan B direkodkan dalam setiap selu masa 30 saat sehingga bacaan kedua-dua termometer menjadi sama. Data yang diperolehi direkodkan dalam jadual. Sila semak jadual ada unit, titik perpuluhan semua mesti seragam. Okey? Bacaan kedua-dua termometer direkodkan sehingga kedua-dua termometer mencapai suhu yang sama. Dalam saya punya data ini, suhu yang sama ialah pada 34 darjah. Kemudian daripada data itu kita plotkan graf suhu melawan masa. Daripada graf suhu melawan masa, kita lihat suhu dari air panas beaker kecil itu daripada 50 darjah dia semakin menurun-menurun hingga mencapai 34 darjah. Suhu dari beaker yang besar tu meningkat sehingga mencapai 34 darjah juga. Jadi pada suhu 34 darjah, suhu dilihat mendatar. Pada poin inilah kita kata kedua-dua objek telah mencapai keseimbangan terma. Banyak contoh tentang keseimbangan terma terdapat dalam kehidupan harian kita. Contohnya penggunaan cool fever semasa kita demam. Jadi bagaimana penggunaan cool fever ini boleh dikaitkan dengan keseimbangan terma? Traffic jam. Time to use cool fever. Just peel and apply for instant cooling effect. Bagi menerangkan bagaimana cool fever membantu menurunkan suhu badan, pertama kita mesti bercakap tentang sentuhan terma. Berlaku sentuhan terma di antara cool fever dengan dahi bayi. Okey, yang kedua kita mesti bercakap tentang terdapatnya perbezaan suhu. Suhu badan lebih tinggi daripada suhu cool fever. Dan yang ketiga, berlakunya pemindahan haba. Pemindahan haba pada kadar yang lebih tinggi dari badan kepada cool fever. Dan pemindahan haba pada kadar yang lebih rendah dari cool fever ke badan. Akhir sekali, berlakunya keseimbangan terma. Di mana suhu badan dan suhu cool fever akan menjadi sama. Baiklah pelajar, sekarang kita akan lihat soalan SPM 2017, soalan 9C yang berkaitan dengan tajuk keseimbangan terma.
Okey, soalan ini soalan 4 markah. Jadi, kita kena tulis 4 poin untuk dapat 4 markah itu ya. Jadi, poin pertama, jika pelajar menerangkan tentang perbezaan suhu, siapa lebih tinggi, siapa lebih rendah, akan dapat 1 markah. Markah yang kedua, pelajar menerangkan tentang pemindahan haba dari kedua-dua belah pihak ya. Daripada ais ke air lemon dan juga daripada air lemon ke ais. Dan markah ketiga, bila pelajar terangkan jenis pergerakan itu, ya, pemindahan haba itu. Daripada ais ke lemon adalah lebih perlahan. Atau pelajar boleh cakap daripada air lemon kepada ais dengan lebih tinggi. Pergerakan dia lebih cepat. Okey, dan markah terakhir sekali, bila pelajar boleh sebut ada peningkatan atau penurunan suhu pun dapat markah. Pelajar juga boleh tertuliskan tentang perkataan keseimbangan terma, dapat markah. Dan pelajar boleh cakap kedua-dua objek mengalami suhu yang sama. Okey, pun boleh dapat markah. Baiklah, sampai sini saja untuk pelajaran hari ini tentang keseimbangan terma. Okey, diharap kita dapat berjumpa lagi dalam tajuk yang lain. Okey, sekian terima kasih dari saya, Puan Sabariah Maisa.